Assalamualaikum. Okey. Kebetulan hari ni dekat Batu Pahat ni tengah waktu hujan. Jadi saya nak bagi tahulah langkah keselamatan mengenai bawa kenderaan apabila waktu hujan. Bila first thing kita pakai seat belt dulu, okey? Dan lepas tu kita start engine kereta. Okey. Okey. Kita dah start engine kereta kan? So, yang pertama buka lampu kecil ni. Lampu kecil untuk kalau bila waktu hujan ni kan dia macam gelap. Jadi kita kenalah macam buka lampu kecil supaya kita nampak jalan tu. Jadi kita ada faktor safety kat situ. Okay, dah lepas tu make sure wiper. Wiper kita mesti kena on. Okay, wiper pun jadi satu perkara utama, faktor utama dalam keselamatan apabila bawa kenderaan waktu hujan ni. Sebabnya wiper ni kita kena, bila dia lap cermin tingkap ni, kita nak kalau boleh dia nampak jelas. Tak naklah wiper yang bila dia lap tu dia macam asal boleh je dia lap. Okay, so bila kita dah on wiper, kita dah pasang lampu kecil ni, so kita dah boleh jalan dengan perlahan. Tapi jangan terlalu laju. Kalau laju nanti accident tau. Kalau dah accident dah, tak pasal-pasal susahkan semua orang. Kan?